Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu adalah antara Amirul Mukminin. Sejarah hidupnya penuh dengan pelajaran-pelajaran penting untuk kita. Diceritakan bagaimana Umar bin Khattab sedang melakukan lawatan biasanya, bertemu dengan rakyatnya. Kemudian Umar bin Khattab bertemu dengan seorang tua yang buta. Beliau berkata kepada Umar, "Aku seorang tua yang buta." Umar melihat seorang yang buta tadi, menepuk belakangnya dan bertanya, "Daripada agama mana kamu ini?" Kerana daripada pakaiannya, Umar bin Khattab boleh mengetahui bahawa beliau bukan seorang Muslim. Orang tua dikata bahawa aku daripada orang Yahudi. Umar bin Khattab lantas memegang tangan orang tua Yahudi tadi yang buta, membawanya ke rumah Umar bin Khattab sendiri dan memberikannya apa yang beliau miliki demi untuk membantu orang tua yang buta tadi. Setelah itu, Umar bin Khattab memerintahkan penjaga Baitul Mal untuk memberikan dan bantuan kepada orang tua Yahudi ini yang buta. Apa yang patut? Berikan bantuan pada dia dan orang-orang yang seperti dia. Umar mengatakan bahawa kita telah memanfaatkan mereka sehingga mereka tua hari ini. Tidak layaklah untuk kita meninggalkan mereka saat mereka sedang tua ini. Umar bin Khattab juga menjatuhkan pembayaran jizyah ke atas orang tua ini dan semua orang-orang tua tadi. Itulah Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sifat ini adalah sifat yang Umar bin Khattab belajar daripada gurunya, daripada mentornya, daripada pendidiknya juga kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pernah saya ceritakan dalam banyak peluang. Sifat rahmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah Umar bin Khattab. Ihsan dan belas pada rakyatnya tadi. Tidak kira bangsa, tidak kira agama, bahkan lebih aula, lebih utama ialah untuk mereka-mereka yang telah lanjut usia. Ini Allah SWT jelaskan di dalam Al-Quran Al-Karim. Allah perintahkan kita untuk bersifat ihsan kepada kedua ibu bapa. Dalam 4 situasi, 4 keadaan, 4 kali Allah sifatkan wabil walidaini ihsana, agar kita bersifat ihsan kepada kedua ibu bapa. Perintah ini dikembarkan dengan perintah agar kita menyembah hanya Allah Subhanahu wa taala dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah perintahkan an ta'budallah wa la tusyrik bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Hendaklah engkau menyembah Allah Subhanahu wa taala, jangan mensyirikkannya. Kemudian Allah kembarkan dengan perintah untuk kita berlaku ihsan kepada kedua orang tua tadi. Kita ambil satu contoh daripada surah Al-Isra. Allah SWT berfirman, "Wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Allah telah menentukan, Allah telah mewajibkan agar engkau tidak menyembah selain pada Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian wabil walidaini ihsana, kepada kedua ibu bapa untuk kita bisa ihsan. Allah mencegah kita hatta jangan mengatakan uf kepada kedua orang tua ini. Kemudian Allah ajarkan kita doa. Allah sendiri yang ajarkan kita doa untuk kedua ibu bapa ini. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Katakanlah, ya Tuhanku, rahmatilah kedua insan ini sebagaimana mereka telah membesarkan aku.
wakhfid lahuma janahadzul. Allah perintah kita agar kita tunduk, merendahkan diri kita kepada untuk mereka, memberikan rahmat dan ihsan kepada mereka. Itulah pesan Rasulullah, pesan Allah Subhanahu wa taala. Dan perintah ini bukan hanya terbatas untuk orang-orang Islam. Kita telah lihat contoh sebelum ini bagaimana rasa ihsan dan rahmat kepada orang tua ni mencangkupi semua orang, tidak kira apa bangsa dan agama. Kita diperintahkan untuk bersifat ihsan kepada semua orang tua kita. Kalau kita perhatikan ayat tadi dan keempat-empat ayat mengenai wabil walidain ihsan yang telah saya katakan tadi, Allah tidak katakan wabi walidaika ihsana. Allah tidak nyatakan bahawa hendaklah kita berlaku ihsan kepada kedua ibu bapa kamu. Tidak. Allah mengatakan wabil walidaini, untuk kedua ibu bapa kita harus berlaku ihsan. Tidak kira siapa. Bukan hanya ibu bapa kita, bukan hanya orang tua kita, tapi juga orang tua lain. Kalau seorang tadi, setiap kita adalah ayah ataupun ibu kepada seseorang. Setiap seorang itu adalah ayah atau ibu kepada kita ataupun orang lain. Jadi perintahnya bukan hanya untuk berlaku ihsan kepada kedua ibu bapa kita sahaja. Perintah ini adalah untuk kita berlaku ihsan kepada orang-orang yang telah lanjut usia, yang memerlukan ihsan dan rahmat kita. Sebagaimana cerita Umar bin Khattab yang telah saya ceritakan tadi. Seorang tua yang telah berkhidmat untuk kita. Umar bin Khattab mengatakan setelah dia berkhidmat untuk kita sehingga lanjut usia, apakah tidak patut untuk kita berkhidmat kepada mereka waktu mereka sedang ataupun sudah tua tadi. Inilah harus kita lakukan, bersifat ihsan kepada kedua ibu bapa kita. Perintah tadi juga dalam empat-empat ayat yang telah saya nyatakan tadi ditujukan bukan hanya untuk orang-orang Islam. Antara ayat tadi ditujukan pada Bani Israel, Ahlu Kitab, orang Yahudi dan Kristian, dan hatta kepada orang-orang musyrik. Jadi hatta kalau kita tak beriman dengan Allah SWT sekalipun, minimum ialah kita bersifat ihsan, belas kepada orang tua. Bukan hanya orang tua kita, tapi pada siapa saja orang tua tadi. Inilah kita belajar daripada sifat rahmah daripada Al-Quranul Karim. Contoh Rasulullah SAW pernah saya ceritakan sebelum ni. Dan hari ini saya bercerita tentang Umar bin Khattab. Ihsan rahmah Umar bin Khattab pada seorang tua yang buta, walaupun Yahudi. Bagaimana kita bersifat ihsan pada hari ini, dalam konteks hari ini? Cabaran yang kita berhadapan dengan COVID-19, kita terperuk di dalam rumah kita. Apa yang boleh kita lakukan kepada kedua ibu bapa kita ataupun pada orang tua tadi? Pertama, ayo kita doakan untuk mereka. Sebagaimana Allah SWT mengajarkan kita untuk berdoa untuk mereka. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, rahmatilah mereka. Berilah ihsan kepada mereka. Sungguhnya rahmat kamu luas ya Allah. Sebagaimana engkau sendiri mengatakan wa rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmat aku mencangkupi segala sesuatu. Semana engkau ya Allah telah mengatakan bahawa ghalabat rahmati ghadabi. Rahmat aku telah mengatasi rasa marahku kepada sesiapa sekalipun. Maka kita mohon pada Allah SWT agar turunkan rahmat pada kita, kepada orang-orang tua. Bukan hanya orang tua kita, tapi juga pada orang tua lain. Itu pertama. Kedua, kita ingatkan, kita pesan kepada mereka agar duduk di rumah saja dalam konteks cabaran hari ini. Kerana ini lebih selamat untuk mereka dan juga untuk orang lain. Orang tualah orang yang paling berisiko tinggi, paling mudah untuk dijangkiti, dan jika dijangkiti, paling mudah untuk mendapat kematian. Na'udzubillah. Kita memahami perkara ini. Maka marilah sekarang kita mengajar mereka, membantu mereka. Tidak mudah untuk orang tua, khusus mereka yang telah selalu aktif di masjid, untuk duduk hanya di rumah saja. Ini saya sendiri merasakan orang tua saya. Ketika diumumkan masjid
ditutup. Perkara pertama yang saya lakukan, saya kembali pada pejabat saya lah bertemu dengan ayah saya yang menghabiskan kemungkinan masanya di dalam masjid. Saya tahu apakah natijah dan impak pada dirinya. Saya bertemu dengan beliau, menerangkan tentang cabaran kita lalui sekarang ini. Dan sehingga kini, beliau terpaksa di dalam rumah, tidak mampu untuk pergi ke masjid, menghadiri kelas-kelas agama, ceramah-ceramah agama, sebagaimana beliau sering lakukan. Tidak mudah untuk orang itu melalui pengalaman ini. Jadi marilah kita bantu mereka. Ini juga bermakna bahawa kita juga harus tidak menziarahi mereka buat seketika. Kalau kita tidak tinggal bersama mereka, kita perlu berhubungan dengan mereka dengan cara yang lain. Melalui telefon, melalui FaceTime, Zoom atau sebagainya. Saya tahu perkara ini tidak mudah, kerana saya sendiri mengalami dan merasakan semua ini. Saya tidak tinggal bersama orang tua saya, bahkan mereka tidak tinggal jauh dari rumah saya. Tapi saya tidak boleh waktu ini menziarahi mereka. Saya tidak boleh mendakapi, mencium tangan mereka, mencium dahi mereka yang seperti saya selalu lakukan. Tidak mudah untuk diri ini, dan tidak mudah juga untuk kedua orang tua saya. Tapi ini perlu dilakukan demi untuk kemaslahatan mereka, demi untuk kemaslahatan orang lain. Marilah kita cari cara jalan lain untuk mengisi kekosongan ini, untuk membantu orang tua kita. Dan inilah ihsan kita kepada kedua ibu bapa kita, insya-Allah. Kita doakan mereka, kita minta mereka untuk duduk di rumah, dan kita juga menahan ziarah kita. Dan marilah sama-sama kita berdoa dan tegaskan ini kepada mereka, bahawa insya-Allah jika kita menjaga langkah-langkah ini, kita dapat mengatasi cabaran ini secepat mungkin. Dan dengan itu kita dapat kembali semula ke masjid seperti mana kita biasa lakukan. Dan semoga ini selepas ini kita dapat lagi menziarahi kedua ibu bapa kita, mencium tangan mereka, mencium dahi mereka, memeluk rapat, dan kita dapat menunaikan hari raya kita seperti biasa, insya-Allah. Tapi ini semua memerlukan kerjasama setiap dari kita. Ihsan kita pada orang tua kita dan ihsan kita pada diri kita sendiri. Semoga Allah SWT memperkenankan segala hajat kita, insya-Allah. Semoga Allah SWT mengangkat musibah ini daripada kita, sedang kita berasa rahmat kepada diri kita sendiri dan juga pada orang lain. Dan Allah SWT Maha mengetahui, semana dikatakan dalam surah Al-Isra yang saya katakan tadi, Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah Maha mengetahui akan isi hati kamu. Kamu ingin menziarahi, kamu ingin bertemu kedua ibu bapa kamu, tapi kamu tidak boleh melakukan demikian. Allah Maha mengetahui akan apa dalam hati kamu tadi. Kita berdoa kepada Allah SWT dalam bulan Ramadan berkah ini, agar Allah menurunkan rahmatnya pada kita semua, pada kedua ibu bapa kita, pada ibu bapa semua teman-teman kita, kepada semua orang tua, tidak kira bangsa, agama. Semoga Allah menurunkan rahmatnya kepada kita semua. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.